Landstück, wenn man Landstück. So gilin to gilin. Okay, yeah, it's the same. Yo, mana yang you tak tahu, mana buik tu? Buik nak betul. Hilang. Ha? Betul lah lagi lah. Buik lah, kenapa dia? Yo, bisa. Sampai itu, saya kelebat. Kelebat. Siap, kelebat kau. Kita nak sepatu yang sedap nak telefon dia. Ano sa mga palita ng isda to? Wala ko isda. Sa Sabado? Tindog na ni kong mga uga. Igaan nagdamok eh. Bete pergi nak tuai kong keluaran. Macam nak turun. Saya kena setengah. Kalau pun kalau kulit. Itu lah. Waterfall selain sapi. Jawat. Oh
waterfalls. Ah, mana siya?